ekor berbentuk kipas. Tu. Oh, ada belanja. Thank you. Comel lah. Alah, comel. Okay guys, ini adalah merpati merak. Okay. Jadi spesies burung ni berat dia anggaran 240 ke 380 gram. Okay. Diet makanan dia jagung. Okay. Seperti gandum. Okay. Habitat dia biasa duduk dekat ladang tanaman lah. Taman bandar biasa duduk. Okay. Kalau kawan-kawan nak tahu, ekor berbentuk kipas. Okay. Yang berdiri 30 ke 40 helai bulu. Okay. Dipelihara sebagai pameran atau hiasan. Tu tengok. Macam bentuk kipas lah. Ni ada ekor. Oh, tu nampak. Oh, dia belanja. Dia punya tu macam kipas. Ekor berbentuk kipas. Tu. Oh, ada belanja. Thank you. Comel lah. Alah, comel. Di zaman-zaman edan, belum dilamar sudah sekamar.